berada di Stadium Tertutup Bayu Emas di Pandamaran Kelang, dan pada pagi ini kita bakal menyaksikan kumpulan MNRB Holdings Berhad akan berlawan dengan pasukan daripada syarikat CCM ya. Ni. Di sini pula merupakan wakil daripada pasukan senior management team kita. Mereka terdiri daripada Cik Nazmah Hashim, Cik Syarul Imran, Cik Raizat, Cik Azlan dan juga Cik Hector. Cik Hector duduk kat belakang dengan relax. Okay, sekarang kita sedang saksikan perlawanan bowling padang sedang berlangsung di antara pasukan MNRB Holdings Berhad dan CCM. Dan di bawah sana kita boleh saksikan pasukan pihak pengurusan kita sedang berlawan ya. Dan kita saksikanlah untuk keputusan seterusnya. Sekarang permainan dah pun tamat dan kita sedang menunggu keputusan daripada para juri, dan sama saya adalah peserta-peserta yang semuanya tengah berehat, minum air, semua dah kepenatan ya.